You like them? Don't fuck them up. I love this one, though. Nah, 120, 130. Rekod lah. Kepan naik ke rekod? Hah? Wih. Main drum je lah. Naik rekod lah. Cek muka cek. Ni shilling ni letaknya berapa ringgit ni? Ni boleh survive seminggu lah. Eh, asal dia limousin. Ni boleh survive berapa ni? Ni. Ni. Setengah minit lah kat Malaysia. Asal setengah minit? Setengah minit habis. Nak beli wokok tak lepas tau. Setengah minit. Yang ni satu. Boleh survive seminggu. Ini tiga. €4. €4 dah kopi ringgit, bro. €5. Ini saja dah RM25. Sumpah. Yeah. RM25, bro. This is RM25. Sudah. Nah. RM35. RM35, bro. RM35, bro. Ni gaji sehari aku kerja. Gaji kau. Gaji sehari aku kerja. Ambil kau. Gaji sehari aku kerja. Cik Mak faham. 50 sen ni. Kau pergi kedai ucek kat sana. Maybe lah, dapat lah gula-gula. Setengah minit habis lah. Ni seminggu, bro, Malaysia. Apa? Nak makan? Rasa kat lu? So it's guitar lead? Yeah. That's the kind of tightness you want, or yeah. Do you want some... I think for this riff it's good if we have like some tightness. Yeah. Alright, so... I like the shirt that you guys are wearing today. It's our traditional costume. But yeah, make sure that if you want to play before... Can I have your shirt? Absolutely. I push the guitar. Ready? Yeah. I really like this riff. Yeah. Pretty cool. Bonjour. Lama hilang. Dah sampai macam ni, cala-cala dah. Patut tak jumpa ada satu-satu. Punya kat sini punya. How was it? Boleh lah. Lebih cepat daripada apa yang disangka. Sebab ingatkan lagu tu yang macam paling susah. Sebab tu nak rekod dulu. Kono-kono pagi-pagi bangun. So that boleh rekod. Yalah, boleh makan masa lama. Tapi sekali tak selama apa yang kita fikir. So hari ni kalau dapat rekod 3-4 lagu pun sedap juga. Sebab ni dah tiba awal. Tak tahu lah kalau dia okey on, sebab badan tengah fit. So sedap ni. So next lagu apa? Cat Vampire. Tengoklah lagu yang senang lah. So nak buat apa sekarang? Makan lah gila.
sebelum ni kita orang dapat email daripada diorang. Diorang kata requirement adalah dia suruh kita orang bawa 10 set tali gitar elektrik. Satu lagu, satu set tali gitar untuk recording. So itu cara diorang untuk buat kita disco. So that time kita orang macam, kita orang tak cukup duit untuk beli banyak set tali gitar. And daripada Malaysia, kita orang dapat beli 5 set je that time. So kita orang nak cut cost kan. And kita orang beli 5 set tali gitar and 5 set tali bass. Aku ingat, on the second day record gitar, first kali sampai kat sana, Eric pegang gitar dia tu, dia ada cutter, dia terus dia potong dekat bridge gitar tu punya tali, zap cutter macam tu. Aku macam, oh, macam tu dia tukar, tu dia tukar tali, terus lah, proses tukar tali baru terus. And then, tuning, start recording. So, benda tu berlaku every day recording. Maksudnya esoknya recording pun kita akan putus nanti, esok lagi recording. So, ya, dia berlaku. Proses rekod gitar tu berlarutan selama 5 hari lah maknanya. So yeah. Selot yang tak masuk. Kenapa aku nampak gemuk? Sebab aku tarik rambut ke belakang. Oh, agak lah. Macam mana kau buat balik? Kau buat dulu. Macam tu. So it's the same, okay. But have to change the note. Yeah. Maybe you can try to link the two. Maybe. Let's try. You ready? Just the two. One bar. Thank you.
dia buat dia dalam 3-4. Dia 3-4 lagu ni? Ya. Dua tu mungkin lama sikit, kau kena tunggu dia masuk dia main balik. Apa gila? Oh.
Mau biar dulu. So, macam mana? Alhamdulillah, lagu terakhir kita dah dapat bentuk dia, tapi kita belum finalize lagi. Finalize, intro, part semua. I agree. Totally agree. Ni apa benda ni? Yes, nice.